Hai Cora, hari ni nak cerita sikit tentang promosi. Kita baru start semalam. Okay, so kalau sebelum ni beli Dian Mas, baru dapat pushback kan sama ada nak pink atau purple ni. Okay, so sekarang ni korang beli Dian Vitamin 2 botol pun korang dah layak dapat percuma pushback ni. Ha, cantik kan? Ataupun combo mana-mana produk Dian sembilan RM100. Tak kisahlah campur Dian Mas, campur vitamin ke, vitamin campur dengan vitamin ke. So korang boleh pilih nak purple ataupun nak pink. Kita bagi percuma je. Cantik kan?